Kalau korang diberi peluang untuk vote satu spesies ikan untuk dijadikan sebagai permaisuri ikan air tawar di Malaysia, korang nak pilih ikan apa? Macam Acap nak pilih ikan ni. Seluang pipih Queen Danio atau nama saintifiknya dipanggil sebagai Devario ragina. Ia terletak di bawah keluarga Danionidae atau kita panggil juga sebagai ikan danio. Ia berada di bawah jenis Devario dan yang menariknya ini satu-satunya spesies di bawah jenis Devario yang terdapat di Malaysia setakat ni. Ikan ni boleh ditemui di utara semenanjung Malaysia daripada Perak sampai ke Perlis dan di beberapa kawasan di selatan Thailand. Spesies atau Queen Danio ni dari segi badan dia, warna dia biru kehijauan dan di badan dia ada jalur-jalur kuning keemasan dari insang hinggalah ke pangkat ekor. Saiz ikan ni tak sampai 10 cm. Kecil kan? Tapi walaupun kecil, ini salah satu spesies danio terbesar di Malaysia. Habitat ikan seluang pipih atau Queen Danio ni selalunya ada di sungai-sungai di kawasan bukit atau kawasan hutan di mana airnya mengalir perlahan atau sederhana. Lagi satu, faktor menarik berkenaan dengan ikan-ikan daripada jenis Devario ni adalah mereka tak mengamalkan parental care. Spesies-spesies ikan daripada jenis ni selalunya tak menjaga anak-anak dan telur mereka sejak daripada awal proses pensenyawaan telur lagi. Jadi, kalau ikut korang lah, korang rasa selain daripada seluang pipih ni, ikan mana lagi yang sesuai untuk kita vote sebagai permaisuri ikan air tawar di Malaysia? Boleh komen dekat ruangan komen di bawah. Dan kalau korang rasa video ni bermanfaat, boleh save dan share supaya lebih ramai lagi belajar berkenaan dengan info ni.